Ya sama bisa kok pemain pemain saja. Nah berapa? Berapa nih? Terserah kalau aku ilmu pula, masa lalu tu. Itu sama nanti buat breakfast, lalu bilahi motor, puri beliau saya. Kalau esok dukan lalu, kan hari bazar kau beli kau ne? Munaru lalu, munaru lalu kau ya, dia kau bazar lalu. Itu munaru. Kita zaman itu. Matri kau janda kami, jaga tu Ishwara. Ini pelai, mana barat atau pelakon India sah? Kita boleh pergi sur highway, highway tu pergi pelai. Hello, hi, hello. Yeah, oh, bye. I'm south school or top. You can. Bazar pasu ekra loh itu, call ya akhir loh itu, eh call ya akhir dah memang bukut tam. Ama enna seni kalau napa ya, aru Christmas ya, kazu, dasar nilai si, abisor seni, apel, ya gaki, gaki mana hal deh eglita, ya gaki, tam sorry play asa aku, ya boot. Aku tu mugu, phala mugu. Ebo so mod pay so ya phala mugu. Besar dali, limo, sabun, baru gelas sepak tu mana? Besar kamu pita. Ya, ma boni asal pertama ke? Tahu? हरी ना में दिले जाना मनुष्य को मोगू और बूट जो हो रहा है क्या तो मैं कल तो काटी बुला क्या Ya, ma. Saya kau cuma cuma saja. Cuma berapa? Boleh kami kurang kah? Bukan boleh. Tidak boleh. Datuk. Kena kah bila? Kah kena bila? Berapa? Ahun, apa nak? Apa kalau jauh? Kenapa nasi sila berah? Malah saya berdeh, malah saya berdeh. Boleh tak? Malah saya berdeh aku.
মাইদেউ কিছু আৰু বেগুৱা তাৰপিছত সেইফালে ভোট জলকীয়া।